Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan thayyiban وعملا متقبلا. على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. على الله توكلنا. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم إنا نتبرأ من حولنا وقوتنا ونلتجئ إلى حولك وقوتك. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. Surah As-Sajdah ayat pertama hingga ayat yang keempat, insya-Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. كتاب لا ريب فيه من رب العالمين. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير. بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير. لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. Puji dan syukur kita kepada Allah. Allah Ta'ala memimpin, Allah Ta'ala menjaga, Allah Ta'ala memelihara, Allah Ta'ala memberi rezeki, pemberian kurnia yang sangat banyak kepada kita. Alhamdulillah, kita dapat kemudahan untuk menggunakan nikmat-nikmat pemberi Allah Ta'ala tu pada jalan yang Allah Ta'ala redha, insya-Allah Allah Ta'ala suka. Itulah dinamakan orang-orang ataupun hamba-hambanya yang bersyukur kepadanya. Alhamdulillah. Macam amalan hati kita yang senantiasa terikat dan bergantung dengan amalan di masjid. Dan Nabi SAW cerita sebahagian manusia yang akan boleh duduk bawah naungi arash ataupun bawah naungi yang Allah Ta'ala sedia kepada orang yang tertentu di hari kiamat esok, hari yang sangat panah. Tapi ada sebahagian manusia yang ada keistimewaan tertentu, maka mereka itu dia boleh duduk bawah teduh, bawah naungi. Sebahagian daripadanya orang yang hati dia mu'allaqun bil masajid. Nabi kata wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Seseorang yang hati dia, seorang lelaki yang hati dia mu'allaq, tergantung, terikat dengan masjid. Suka ke masjid untuk mari bersolat berjemaah di masjid. Ini adalah orang yang baik. Maka usahalah kita supaya kita jadi daripada golongan ni, orang yang hati terikat dengan masjid. Sebahagian laginya orang yang Nabi kata, ya, Nabi kata juga orang yang warajulun wa rajulun zakarallaha khalian fafadat aina. Orang yang dia tu berzikir, ingat ke Allah waktu duduk sore sunyi, teringat ke Allah, nikmat Allah Ta'ala banyak wik dia, tapi dia masih bersalah, deraka ke Allah Ta'ala, ingat pada dosa-dosa lepas mari dah tu yang bertaubat, dia istighfar, dia sesat, mengalir air mata keluar tubik kerana dia takut ke Allah, maka orang ni juga termasuk. Nabi kata rajulun zakarallaha khalian fafadat ainah. Ingat Tuhan waktu duduk sore sunyi, maka tubik air mata, mengalir air mata, menangis kerana takut kepada Allah Ta'ala. Ni juga orang yang baik. Orang yang baik. Dan kita beri pengamal-amal ni, beri pengamal-amal ni ada juga segolongan dalam hadis tu. Nabi kata wa rajulan tahabba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Dan dua orang yang dia berkasih sayang kerana Allah Ta'ala. Ambil peluang kita beri pun ni, ada kasih kerana Allah, kasih saya kerana Allah, berhimpun kerana Allah. Kalau mesti berpisah pun ada atas dasar cinta kepada Allah Ta'ala, dan cinta kepada Allah Ta'ala. Itulah perkara yang perlu kita juga jaga amalan-amalan baik ini. Hari ini kita dapat mulai surah yang baru pula yang dinama dianya Surah As-Sajdah. Surah As-Sajdah, surah ini juga diturunkan di Makkah, mengandungi 30 ayat. 30 ayat dinamakan Surah As-Sajdah kerana pada ayat yang ke-15 ada diterangkan perihal orang-orang yang berimeh dan sifat-sifat mereka yang terpuji, iaitu apabila mereka mendengar ajaran kitab Quran, mereka segera menerimanya dan mengamalkannya, lalu sujud mereka itu sebagai bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla yang telah mengurniakan kepada mereka dengan nikmat al-Islam yang tidak ada bandingannya. Masya Allah, sujud syukur kepada Allah Ta'ala. Itu ada disebut dalam ayat yang ke-15. Dan surah ni juga ni Nabi SAW selalu membaca, di antaranya pada pagi Jumaat dan pagi Jumaat bersama dengan Suratu Al-Insan di pagi Jumaat selalulah dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kita tengok daripada awal-awal surah ini, tengok di awal surah tu pada mulanya Allah Ta'ala menerangkan kebenaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kebenaran Quran, benarnya Nabi Muhammad, benarnya Quran yang Allah Ta'ala wahyu ke Nabi dia ni. Lalu ditegaskan dasar tauhid, dasar tauhid dengan mengemukakan sebesar-besar dalil yang membuktikan keesaan Allah dan kekuasaannya ialah seluruh ada yang terbentang luas itu yang telah diciptakannya dalam masa masa tu. Di antara ayat awal-awal daripada surah ni yang kita akan baca seterusnya insya-Allah Ta'ala. Allah Ta'ala mulakan surah ni dengan huruf al-muqatta'ah. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Alif Lam Mim. Itu dipanggil huruf muqatta'ah. Ada tiga huruf. Alif Lam Mim. Masya-Allah. Maka cara kita mentafsirnya cukup dengan kita kata Allahu a'lam bimuradihi biha. Allah Ta'ala lebih tahu dengan maksud, dengan murad, dengan alif lam mim. Terserah kepada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala lah yang lebih tahunya. Walau begitu pun selalu kita dah sebut sebagai mengulangi ingatan kita, kata kita dah sebut semua. Daripada huruf muqatta'ah ni kita bacalah betul lah, dan pahala dia tu 30 dah, 30 dah insya-Allah, kerana satu huruf tu 10, satu huruf 10. Dan Nabi kata, aku tak ada kata alif lam mim ni satu huruf, bahkan alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf, makna tiga huruf tu insya-Allah kita boleh 30 pahala dah situ, 30 hasanat. Masya Allah. Lagi pula ulama tafsir ada sebut faedah yang selalu saya dah sebut ni. Dua faedah. Afadat faidataini, beri faedah, dua faedah. Satunya Katanya apabila orang musyrikun daripada puak Quraisy di Mekah tu melarikan orang daripada mendengar Quran. Tu mula orang bakal lari tak boleh dengar Quran. Lari buat ia berkaca bersungguh juga tak boleh dengar Quran hak Nabi Muhammad dak baca. Hak Allah Taala buat turun ke Nabi Muhammad ni. Bime takut dengar dah takut jadi berkesan apabila dengar Quran. Berime dengar Quran. Berimeh dengan Nabi Muhammad. Buat dia ta'wi. Ta'wi berimeh dengan Nabi Muhammad ni. Allah. Bila larai tu Allah Ta'ala buat mari apa nama ayat pesen apa nama ni pesen menarik perhatian orang lain tak ada kecek malah ni. Subhanallah. Tarik perhatian alif lam masa nak dengar itu apa dengar baca dengar lagi hak Tuhan sebut juga terikat berkesan dengan ajaran Quran ni kerana dia bukan kalam manusia bukan perkataan manusia kerana daripada Allah daripada Allah Rabbil Alamin Tuhan yang mutadbir bagi sekalian Allah. Itu tujuan apa yang panggil? Tujuannya nak menarik perhatian mari dengan rupa huruf muqatta'ah balan ini. Dia berimik dia baca ini nak lekatlah. Subhanallah. Masya-Allah. Itu satu daripada faedah. Yang keduanya Quran ni tersusun daripada huruf bala ni ada alif, ada lam, ada mim, ada ta, ada sin. Kita dah baca tu ha, mim, qaf. Kemudian kamu manusia tak berimeh tu. Tak berimeh kata Quran ni daripada Allah. Fakmu pun tak kecek daripada huruf-huruf Allah ni juga. Bapa tak boleh buat review sebab Quran ada pandai tak? Pasal tak percaya kata hak ni daripada hak Allah Ta'ala tu tak. Mari cuba buat boleh satu ayat. Ada tu heta dengan apa nama satu surah ada dengan 10 surah ataupun bagi satu ayat pun tak apa bagi ada tak percaya ke bagi disumpangan ni apabila fikir nak buat tu tak boleh buat nak buat bagi sumpangan Quran ni kerana hak ni daripada kalam Allah Taala. Apa ni yang panggil tujuan nak tunjuk mukjizat Quran. Apabila tu heta tu tunjuk tu tak kuasa nak bagi orang lain, tak kuasa nak bagi. Walaupun beripun orang pandai, orang bijak tak boleh nak bagi. Tu di antara faedah yang ulama sebut. Berkenaan dengan huruf muqatta'ah. Alif lam mim. Habis itu. Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Allah. Diturunkan Al-Quran ini. Diturunkan Quran ini dengan tidak ada padanya sebarang syak pun. La raiba fihi. La raiba fi makna tak ada syak, sikit pun tak ada syak. Tidak ada padanya sebagai syak pun. Mir Rabbil Alamin dari Tuhan. Daripada Rabb yang memelihara tu dan mentadbirkan sekalian Allah. Atau panggil ni Quran. Daripada Rabbil Alamin Tuhan yang menjadi Rabb bagi sekalian Allah. Kata Quran ni tak ada syak kata dia tu daripada Tuhan Rabbil Alamin. Hak bermari ke atas Nabi Muhammad ni daripada Tuhan. Bukan se'e, bukan kata kelon, se'e biasa hak manusia boleh buat. Nah, ataupun tukar se'e, ataupun cerita dongeng. Nah, bahari cerita orang-orang duk buat, manusia buat dah, cerita dongeng dah. Ha, tu mana min Rabbil Alamin, daripada Rabb ni makna Tuhan yang mentadbir ataupun makna mendidik. Tuhan mendidik, mendidik belah cara ni. Lepas tu Tuhan nak didik buat ke mana? Di antaranya didik dengan Qur'an. Tarbiyah Allah Ta'ala nak didik manusia ni, didik dengan apa? Didik dengan Quran. Nak belah manusia jadi molek ni, Masya Allah. Itu Rabbahum, Allah Ta'ala didik dengan ajaran Quran yang sempurna ajaran dia, yang lengkap ajaran dia. Nak beki manusia jadi molek ni, Allah Ta'ala beki dengan Quran. Itu makna Rabb juga tu. Makna Rabb dengan makna tarbiyah. Makna Rabb dengan makna mengurus, mentadbir bagi sekalian Allah. Rabbil Alamin, Rabbil Alamin. Allah Ta'ala ayat kata manusia ni tak berimeh, tak percaya, gidok tuduh berbagai-bagai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni. Tengok tu ayat atas buat dia kata kena orang-orang kafir tidak mengakui hakikat yang dimaki, tak percaya tu saat ni. Padahal tu ayat dah kata Quran ni la raiba fi min Rabbil Alamin. Nah, tak ada sumsai memikan sumsai lewat Quran ni macam Allah. Lumma macam Allah, Allah Taala pertahan lumma. Tak ada insya-Allah. Tapi manusia tak percaya, buat kafir tu tak percaya. Bahkan yang kata kena, bahkan mereka mengatakan, dia kata orang kafir tu pu patisik satta ti mai chua mai satta to al-Quran wa pen kampi ti Allah Taala peratan lumah. Pakau patisik dia kata kena. Iftarahu dia kata. Itu mana am yaquluna iftara, mana yang kata Muhammad yang mengada-ngadakan Quran menurut rekodnya. Muhammad reka. Iftara ni makna reka. Muhammad buat, Muhammad mengada-ngadakan. Subhanallah. Itu tuduh dakwah palsu. Subhanallah. Am yaqulu naftara, tu mana ya dah. Dia kata puak kafir engkar, dia kata Muhammad lah yang mereka, Muhammad lah yang mengada-ngadakan Quran ni. Reka Muhammad tu ni bukan hak Tuhan Allah. Itu dakwah bohong dia panggil, dakwah palsu yang tak benar. Subhanallah. Lalu Tuhan ayat kata bal huwal haqqu. Ni Allah Ta'ala batalkan dakwah tak benar ni. Bahkan Quran ialah perkara yang benar. Tu panggil bal huwal haqq. Bal huwal haqq. Bukan Muhammad reka dah, bahkan Quran ni al-haqq, perkara benar. Min rabbik, daripada Tuhan engkau, Muhammad. Quran ni wahyu daripada Tuhanmu, turun daripada Tuhanmu, Muhammad. Mana bal huwal haq min rabbika. Subhanallah. Bapa Allah Ta'ala buat turun Quran ke Nabi Muhammad tu, Allah Ta'ala cerita hikmat dia, rahsia dia panggil. Tuhan buat turun apa kepada engkau ni Muhammad Quran ni, litunzira atau hikmah dah litungzira, supaya engkau memberi amare. Ha tu ingzar dipanggil ingzar. Nazarah litungzira, supaya engkau hai Muhammad beri amaran. Amaran ni pun tak ten amare. Amare qauman, kepada kaum, kaum engkau itulah, ma'atahum min nazirin, yang telah lama tidak didatangi sebagai rasul, min nazirin min qablika, tu dia, sebelum pada engkau lama dah tak ada mari rasul. Wah ni putus rasul dia panggil. Tak ada nazir. Sebab tu Tuhan atas Quran, mari kamu ni Muhammad untuk muwi amarai pada apa ya. Untuk muwi amarai pada kaum ni, kaum ni. Kaum yang tak datang kepada mereka daripada seorang rasul pun. Maka masa mari lama dah. Tu panggil untuk engkau memberi amaran kepada kaum yang telah lama tidak didatangi sebagai rasul, pemberi amaran sebelummu. Tu tujuan. Mana so mari Nabi Muhammad ni bekerja dakwah. Beri amaran, yang panggil beri ingzar, takperan. Padahal putus rasul, putus wahyu kat hidup. Pasal hidup tak ada agama. Hidup ikose, dia panggil suasana manusia dalam jahiliah. Ada serba benda rusak. Bengengelah cara sosial, cara sangkum, cara pergaulan, cara segala, cara ekonomi. Cemar kotor kerana tak ada berdasar pada wahyu. Duduk dalam kelai kabut. Hubungan manusia balah kelahi. Nah, hubungan ekonomi, zalim muzalimi. Akidah pegangan pun tak tahu pegang apa. Tu panggil kelai kabut. Manusia tak ada pun tak peran. Manusia tak ada peduli dia panggil. Allah Ta'ala kehendak nak ubah masyarakat tu, nak jadi molek baik. Tuhan pilih seorang manusia yang dia nak wahyukan wahyu, iaitu Allah Ta'ala pilih Nabi Muhammad. Wi Quran ke Nabi Muhammad untuk mamak ni takteran manusia saat ni. Itu makna litungzira qauman ma'atahum min nazirin min qablika. Itu panggil hikmah rahsia Tuhan atas Quran mari ke Nabi Muhammad. La'allahum yahtadun, semoga mereka beroleh hidayah, petunjuk. Itu yahtadun. Apa hidayah lah? Hidayah. Kerana Nabi Muhammad dia bekerja dengan amanah ni. Nabi Muhammad berkewajipan kena tabligh, nyampai. Nabi tak ada susut dah. Tak ada susut dah menyampaikan risalah Allah Ta'ala kepada manusia. Allah la'allahum yahtadun. Harapan mudah-mudahannya supaya mereka tu dapat hidayah, beriman, bertauhid, boleh duk bawa agama yang benar. Dulu tu duk dalam dhalalim mubin. Kalau Nabi Muhammad tak ada mari baca, tak ada mari tazkiyah, tak ada mari mengajar kitab Quran ni, manusia tu yang kata kena duk dalam sesat. Kanu fi dhalalim mubin, duk dalam sesat yang nyata. Lalu tujuannya untuk Nabi ni mari baiki, mari ubah, mari mengeluarkan mereka itu dengan ajaran Quran. Tu panggil la'allahum yahtadun. Duk dalam sesat nak dapat hidayah. Duk dalam supongan nak jatuh dalam api neraka lah. Karena apabila berpegang dengan agama yang tak betul sesat tu, ia tak selamat, tak berjaya daripada azab Allah akhirat esok. Pahana awak kena wijaya bagi Quran, suruh berimeh beramal dengan Quran supaya bahagia dunia dan juga bahagia di akhirat. Tu panggil la'allahum yahtadun. Habis itu Allah. Allah Ta'ala kata lagi, Allahullazi khalaqas samawati wal arda. Allah Tuhan ya. Allah Tuhan, Dia Tuhan yang menjadikan langit-langit dan bumi. Ha, ni wayak pada orang yang tak kenal kata langit duk tengok nak hari ni siapa dia buat. Allah Tuhan wayak. Allahu Allah allazi khalaqas samawat, yang menjadikan langit-langit. Khalaqa makna yang menjadi. Nah, sang daripada tak ada, tak ada Tuhan sang we ada. Tu panggil khalaqa. Allah yang menjadi. As-samawat tu langit-langit. Wal arda dan bumi. Allah Taala ya, tadi dia buat. Allah Tuhan hak dia ayat kata dia buat turun Quran ke Nabi Muhammad tu. Tuhan hak buat langit bumi. Tuhan hak buat langit bumi. Allah wa ma bainahuma, serta segala yang ada di antara keduanya. Ha. Hak dalam langit dalam bumi antara tu pun Allah Taala juga buat. Allah Taala buat. Atau panggil wa ma bainahuma. Masya-Allah. Mana kata segala makhluklah. Langit bumi dan perkara di antara langit bumi itu daripada makhluk-makhluk Allah Taala yang buat, Tuhan cipta, yang tadi dia buat fi sittati ayyam. Dalam 6 masa. Masya Allah. Ne masuk. Ha ni no ya. Kebesaran bijaksana kuasa Allah Taala. Ne masuk ni ulama kata min misli ayyamid dunya. Supaya hari dunia ni lah. Ne masuk ni awalnya hari Ahad berakhir dengan hari Jumaat. Nah, tu panggil ni hari-hari ni ya. Ahad, Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat. Tu ulama kata min misli ayyamid dunya awwaluha al-ahad wa akhiruha al-jumu'ah. Sebab tu kata Jumaat ni min afdali al-ayyam. Hari Jumaat tu hari pengulu bagi segala hari. Kedebes sekalinya hari-hari itu hari Jumaat lah. InsyaAllah. Habis itu kama dia Allah Ta'ala cerita kata summa stawa 'alal 'arsy, kemudian ia bersemayam di atas arasy. Dalam bahasa Melayu tu istawa dia terjemah dengan makna bersemayam. Dan bersemayam 'alal 'arsy makna di atas arasy. Makna Allah Azza wa Jalla bersemayam di atas arasy ialah menurut cara yang layak baginya. Ini mengikut as-salafu al-mazhab, mazhab as-salafu as-salih. Salafus salihnya kita berimeh. Sebagaimana Imam Malik katalah al-imanu bihi wajib. Berimeh wajib kita berimeh supaya Tuhan wayak ni. Kata dia Allah Ta'ala tu istawa 'alal 'arsy, bersemayam di atas arasy. Makna tertinggi di atas arasy sebagaimana Allah Ta'ala wayak ni. Al-imanu bihi wajibun, beriman dengan dia tu wajib. Kaifiat kita tak kena tanya dah. Imam Malik kata was-su'alu anhu bid'ah. Tanya lagu mana selanya bid'ah. Imam Malik murid benar. Hamba tu baik. Kenapa mu ni sesat ni? Tanya apa? Allah Ta'ala ada kaifiat yang layak bagi dia, layak bagi Tuhan, kita tak tahu. Nah, al-kaifu majhul. Nah, istiwa maklum kata. Istiwa tu maklum, istiwa. Tapi kaifiat dia majhul. Tak tahu. Ha, kita suruh. Nah, kita berimeh kata yang Allah Ta'ala wayak tu yang layak baginya subhanahu wa ta'ala. Nak menyerupai hak lain tu dak. Tuhan kata laisa kamislihi syai'un. Kita nafi daripada menyerupai, tak serupa. Hak Tuhan wayak ni hak sepenuh, hak layak bagi zat dia. Sudah. Nah, tu panggil summa stawa 'alal 'arsy. Ma lakum min dunihi min waliyyin wala syafi'. Kamu tidak akan beroleh sebagai penolong dan pemberi syafaat. Ha, tu panggil ma lakum min dunihi min waliyyin wala syafi'. Subhanallah. Allahu akbar. La ilaha illallah. Kuasa duk di Tuhan belaka. Nah, akhirat esok Allah Ta'ala nak buat masuk syurga orang beriman. Allah Ta'ala nak menyiksa manusia buat pergi ke neraka, hak neraka orang kafir. Nah, amal yang kita buat atas dunia ni lah hak kita boleh bersaing dengan dia, nak dapat faedah dengan dia, dengan rahmat Allah Ta'ala. Tapi kalau takdir manusia kena Tuhan nak seksa, siapa ia lagi boleh tolong? Tak ada dah. Seksa. Allah, ma lakum min dunihi min waliyyin wala syafi'. Kamu tidak akan beroleh sebagai penolong dan pemberi syafaat. Afala tazakkarun. Oleh itu tidakkah kamu mahu insaf dan mengambil iktibar untuk mencapai keredaannya? Kena tak sedar, tak insaf. Kalau nak bawa diri selamat, kena buat lagu mana? Boleh kedak balah ni, balah orang kafir ni, dia ingkar Nabi Muhammad, ingkar Quran, tuduh bergiat-giat degenya. Padahal Tuhan hantar Quran hari ni, atas Nabi mari buat turun Quran ni tujuannya nak baiki manusia hidup dalam hidayah, nak keluar tubik dalam sesat. Jangan duk beragama dengan agama hak tak betul tu, duk puja benda lain daripada Allah, tu panggil agama syirik. Tuhan wayak kebesaran dia, dia buat langit buat bumi ni, nak wayak rububiyah Tuhan. Ninglah Tuhan hak layaknya, hak layak disembah, hak layak diibadat, bukan orang lain. Tu makna. Tu makna Allahul ladzi khalaqas samawati wal ardh wa ma bainahuma. Tuhan itulah buat langit buat bumi, dia hantar kita, hantar rasul. Dialah Tuhan yang sebenar. La ilaha illahu. Mana? La ilaha illallah. Mana tak ada Tuhan lain. Puak Arab hak deraka ke Nabi Muhammad tu pada awal tu, hai tu. Wayak ke puak tu, bah Quran ni bukan ke puak tu saja. Habis. Kerana Tuhan hantar Nabi Muhammad ni untuk sekalian Allah. Tak ada dah. Penolong yang lain daripada Allah. Hak nak menolong, nak selamat tak ada kecuali Allah Subhanahu wa taala. Tu makna. Kalau gitu afala tazakkarun. Bapa puakmu bila lagi nak sedar, nak insaf. Puak musyrikun tu. Mula-mula ayat turun ayat puak ialah. Ana la ilaha lakum illallah. Tak ada Tuhan bagi kamu hak sebenar patut puakmu sembahnya kecuali Allah. Bapamu tak sembah Tuhan hak langit hak bumi ni. Bapa kita puja hak lain. Kalau mu nak selamat ke, nak berjaya ke, kena bergantung dengan Allah, kena beribadat kepada Allah. Allah Ta'ala saja yang boleh tolongnya, orang lain tak boleh. Mana? Afala tazakkarun, afala tatazakkarun. Subhanallah. Itulah saja pada pagi hari ini kita dapat beberapa hidayah daripada ayat ni. Pak ayat yang pertama daripada surah Sajdah ni, yang pertamanya Allah Taala membenar kenabian Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataupun kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ayat Al-Quran ni, wahyu daripada Tuhan kepada rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, Allah Taala batalkan pegangi puak musyrikun tu. Nah, Allah Taala batal. Nah, puak yang tuduh tu Quran ni sa'an, Quran ni begitu begian-begian. Karena cerita dongeng tukar sihir ke apa, Allah Ta'ala batal. Kata bal huwal haqqu min rabbik, wah Quran ni benar daripada Tuhan. Itu yang kedua. Yang ketiga, Allah Ta'ala menyatakan hikmah daripada menurun Quran. Tujuan gapo Tuhan buat turun Quran ni? Jawabnya tujuannya ingzar kepada golongan hak tak sampai rasul mari lama putus rasul. Litungzira qauman ma atahum min nadhirin min qablik. Ha, tu tujuan hikmah hatta Quran mari untuk Nabi beri amaran kepada manusia. Yang keempatnya, Allah Taala menyatakan zaman masa yang Allah Taala buat langit buat bumi tu dalam ayat ni, fi sittati ayyam. Ada pun Tuhan yang boleh buat, kata nak kun fayakun, jadilah ledak. Tapi Tuhan dengan hikmat dia, ya buat lagu ni sini, ya buat, ya atau buat dalam ne masa. Subhanallah. Yang kelimanya, Allah Taala isbat apa dalam ayat kita ngaji saat ni, dia panggil isbatu sifatil istiwa 'alal 'arsy lillahi ta'ala. Salah satu sifat, dia panggil sifat apa? Sifat istiwa. Istiwa atas arasy, sebagaimana yang layak bagi Allah. Kita tak tahu kaifiyah, kita berimeh kerana Tuhan wayak. Tuhan wayak apa tak ada berimehnya? Tuhan wayak suruh berimeh ayat dia ni, kita berimeh tapi kaifiyah kita tak tahu. Kafiat lagu mana? Hak layak bagi Allah, hak tak serupa dengan apa-apa satu, hak tak jadi kurang cacat cedera apa, hak sepenuh. Kita beri mail balas tu. Anak punah korang nak beri mail kata Allah Ta'ala bersifat dengan sifat sempurna, hak dia wayak, hak layak bagi dia, hak tak serupa dengan apa serupa Tuhan wayak tu. Punah lagu tu sudah kan? Beri mail tu Tuhan wayak. Lepas tu kita boleh kata layak bagi dia, tak serupa dengan apa-apa, serupa tu hewayat belakang-belakangnya. Nampak? Kalau belik-belik manyah mak adik memang alik rubik lagi. Kau nampak kata mu ni sesak ni, mari duk tanya kaifa al-istiwa, lagu mana istiwa, memang alik tiap sinar marah murid. Subhanallah. La ilaha illallah. Yang kenanya Allah Ta'ala nak menyata kata manusia ni sudah tidak ada Tuhan yang sebenar untuk mereka beribadat tu kecuali Allah, hanya yang satu. Itulah jalan yang bawa pada kesejahteraan dunia sampai ke akhirat. Itulah saja pada hari ini. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.